menutup kawasan di mana sebagaimana yang sedia maklum pihak MKN telah mengumumkan semalam, di mana di kawasan Bayu Besar ataupun Mukim Sungai Seluang terdapat 8 taman di mana kita akan buat perintah kawalan pergerakan diperketatkan ataupun MCO. Sebagai pasukan keselamatan, kita pihak Polis Diraja Malaysia IPD Kulim, kita akan memastikan sepenuhnya keadaan keselamatan di kawasan MCO ini, di mana untuk makluman proses pemasangan ataupun penutupan jalan-jalan di kawasan MCO ini akan kita laksanakan sepenuhnya pada hari ini. Jadi sebagai Ketua Polis Daerah Kulim, saya menasihatkan agar masyarakat yang berada di kawasan MCO ini agar mematuhi segala peraturan-peraturan atau SOP yang akan dikeluarkan oleh pihak MKN, agar semua masyarakat bekerjasama untuk memastikan sepenuhnya peraturan-peraturan yang akan dikeluarkan ini dipatuhi. Kita pihak keselamatan ataupun pihak IPD Kulim, saya akan memastikan tahap keselamatan di kawasan tersebut dibuat sepenuhnya. Di samping itu, kita juga ada bantuan-bantuan daripada unit-unit ataupun agensi lain, sebagai contoh daripada Angkatan Tentera Malaysia, daripada Rela, daripada Angkatan Pertahanan Awam dan lain-lain agensi yang akan bekerja sama rapat dalam memastikan perintah kawalan pergerakan diketatkan TKPD ini selama 14 hari ini dijalankan dengan sebaik mungkin. So saya harap masyarakat-masyarakat yang di luar selain daripada kawasan MCO ini agar tidak berada di kawasan kita panggil kawasan merah yang telah dimaklumkan semalam, mana-mana yang tidak berkepentingan ataupun yang tiada urusan-urusan apa dan sebagainya, tidak berada di kawasan-kawasan yang saya masukkan. So saya harap sepanjang tempoh 14 hari ini kita dapat melaksanakan tugas kita dengan sebaik mungkin. Sekian.